jemaat yang dirahmati Allah sekalian. Dari aku berapa perkataanmu berkata, Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Muslim. Baru siapa yang kata-kata itu kafati suatu tempat, walaupun dengan satu perkataan sekalipun, maka sia-sialah pada jumatnya. Maka anda kita dengar dan diam, maka kita boleh rahmat kepada Allah Subhanahu wa taala. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsira. Amma ba'd. Fa ibadallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Muslimin yang dirahmati Allah, takwa dan iman adalah pelita yang menyinari hati dan kalbu kita, memimpin kita ke jalan yang benar, memenuhi jiwa kita dengan kebaikan dan rahmat,
memandu kita ke arah kesejahteraan dan keamanan, menjadikan kita insan yang sempurna, tenang dan berjaya di dunia dan di akhirat. Takwa dan iman juga akan menghapus perasaan yang buruk dalam hati kita dengan menggantikan kebencian dengan kasih sayang. Justru bersempena dengan hari Jumat yang mulia ini, marilah kita meningkatkan keimanan dan ketakwaan dengan menunaikan perintah dan menjauhi tegahan Allah Subhanahu wa taala. Khatib ingin mengingatkan para jemaah agar memberi sepenuh perhatian kepada khutbah yang akan disampaikan dan tidak melakukan perkara-perkara yang boleh menghilangkan pahala Jumat. Oleh itu, dengarlah khutbah yang bertajuk meneladani utusan mulia. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Imran ayat 31. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Shadaqallahul azim. Maksudnya, katakanlah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jika benar kamu mengasihi Allah, maka ikutilah aku. Nescaya Allah mengasihi kamu serta mengampunkan dosa-dosa kamu. Dan ingatlah, Allah Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani. Saban tahun kita merayakan Maulidur Rasul bagi memperingati kelahiran baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kelahirannya merupakan nikmat yang tidak ternilai bagi seluruh umat. Said Alwi Al-Maliki Al-Hasani menjelaskan dalam kitabnya bertajuk Mukhtasar Sirah Nabawiyah, menjelaskan bahawa memperingati Maulid Nabi tergolong dalam perkara kebaikan. Kaum muslimin yang dikasihi Allah, bagi mengambil teladan daripada kelahiran Rasulullah SAW, 3 kata kunci utama berikut hendaklah diberi perhatian oleh setiap muslim. Pertama, Rasulullah SAW adalah pedoman, dan detik kelahiran Nabi SAW telah mengubah lanskap masyarakat jahiliyah ketika itu daripada kehidupan yang tiada pedoman kepada kehidupan beragama yang menyelamatkan kejayaan dunia dan kesejahteraan hidup di akhirat. Bermula dengan terpadamnya api sembahan kaum Majusi dan runtuhnya singgasana Raja Parsi yang megah pada ketika itu. Kejadian ini secara tidak langsung menjadi titik permulaan kepada petanda lahirnya seorang utusan akhir zaman yang akan menjadi suri teladan buat sekalian insan. Perkara ini bertepatan dengan firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah At-Taubah ayat 33. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Walladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhira 'ala ad-dini kulli walau karihal musyrikun. Shadaqallahul azim. Maksudnya, dialah yang telah mengutus rasulnya yaitu Muhammad dengan membawa petunjuk dan agama yang benar yaitu agama Islam, untuk dimenangkan dan ditinggikan atas segala agama yang lain, walaupun orang-orang musyrik tidak menyukainya. Ajaran yang dibawa oleh Rasulullah SAW adalah panduan ke arah kehidupan berkualiti yang seimbang antara dunia dan akhirat. Perkara ini ditegaskan oleh baginda Nabi Muhammad SAW dalam sebuah hadis. Ya ayyuhan nas, in qad taraktu fikum ma in akhadtum bihi lan tadillu kitab Allah wa itrati ahla baiti. Maksudnya, wahai manusia, sesungguhnya aku telah tinggalkan kepada kamu sesuatu. Jika kamu berpegang kepadanya, nescaya kamu tidak akan sesat, yaitu kitab Allah dan ahli baitku, yaitu keturunanku. Hadis riwayat Ahmad dan Imam At-Tirmidzi.
Rasulullah SAW telah meninggalkan kepada kita Al-Quran dan hadis untuk dijadikan panduan dalam kehidupan. Oleh karena kelemahan dan kelalaian kita, pedoman yang ditinggalkan kadang-kala tidak dipedulikan. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-A'raf ayat 158 yang bermaksud, oleh itu berimanlah kamu kepada Allah dan Rasul-Nya, Nabi yang ummi yang beriman kepada Allah dan kalimat-kalimatnya, yaitu kitab-kitabnya, dan ikutilah dia supaya kamu boleh hidayah petunjuk. Kaum muslimin yang dirahmati Allah. Kedua, Rasulullah SAW merupakan wasilah kecintaan untuk memperoleh rahmat Allah Subhanahu wa taala. Sambutan Maulidur Rasul bukan hanya satu bentuk lakonan seolah-olah hanya pada waktu-waktu tertentu saja kita melahirkan kecintaan terhadap baginda sallallahu alaihi wasallam. Al-Mahrum Syekh Muhammad Muta'ali Al-Sa'rawi menegaskan yang penting dalam menyebut maulid ialah kita melaksanakan perkara yang disukai oleh yang punya maulid, yaitu Rasulullah SAW, dan pencipta yang punya maulid, yaitu Allah Subhanahu wa taala, serta berpegang teguh kepada manhaj yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW. Oleh itu, cinta kepada Rasulullah SAW hendaklah disemai dan dibajai dengan cinta kepada sunnah atau risalah yang ditinggalkan oleh Nabi SAW. Bukan sekadar cinta kepada jasad dan keturunan baginda. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Imran ayat 31 yang bermaksud, katakanlah wahai Muhammad, jika benar kamu mengasihi Allah, maka ikutilah aku. Nescaya Allah mengasihi kamu serta mengampunkan dosa-dosa kamu, dan ingatlah Allah Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani. Kaum muslimin dan rahmati Allah. Ketiga, Rasulullah SAW merupakan lambang kasih sayang, kecintaan baginda Nabi SAW kepada umatnya, bukan sahaja di dunia semata-mata, namun juga melangkau jauh di akhirat ke alamat mendalam. Ketika umatnya gementar berhadapan penghakiman Allah Subhanahu wa taala, baginda sallallahu alaihi wasallam merayu kepada Allah Subhanahu wa taala supaya umatnya diringankan dan dilepaskan dari azab api neraka. Dalam sebuah hadis riwayat Muslim, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Li kulli nabiyyin da'watun mustajabatun fata'ajjala kullu nabiyyin da'watahu wa inni ikhtaba'tu da'watin safa'atan li ummatin fahiya na'ilatun man mata minhum la yusriku billahi sayyi'an." Maksudnya, setiap nabi mempunyai doa yang mustajab. Maka setiap nabi telah menggunakan doa mereka yang mustajab itu semasa di dunia. Sedangkan aku menyimpan doaku untuk memberikan syafaat kepada umatku, yaitu pada hari akhir, pada hari kiamat. Syafaat itu akan diperolehi umatku yang meninggal dunia, yaitu dalam keadaan tidak menyekutukan Allah dengan sesuatu apapun. Hadis riwayat Ibnu Majah. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, mengakhiri khutbah pada hari ini, marilah kita bersama-sama mengambil pengajaran dan penghayatan daripada khutbah ini. Antaranya ialah pertama, sambutan Maulidur Rasul merupakan manifestasi kecintaan umat terhadap Rasulullah SAW. Kedua, berpegang teguh dengan ajaran Al-Quran dan Al-Sunnah merupakan bekalan yang akan menyelamatkan manusia daripada setiap keburukan di dunia dan akhirat. Ketiga, selaku umat yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan Rasulullah, jangan sekali menyakiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan melakukan perkara-perkara maksiat yang tidak disukai oleh baginda. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam ayat 128 surah Al-Taubah, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Laqad ja'akum
rasulun min anfusikum azizun alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Sadaqallahul azim. Maksudnya, sesungguhnya telah datang kepada kamu seorang rasul dari golongan kamu sendiri, yaitu Nabi Muhammad SAW, yang menjadi sangat berat kepadanya sebarang kesusahan yang ditanggung oleh kamu, yang sangat tamak inginkan kebaikan bagi kamu, dan dia pula menumpahkan perasaan genap serta kasih sayangnya kepada orang-orang yang beriman. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatan innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وعلم عظيم تفضل وبارك بجلالك وكمالك على زين عبادك وأشرف عبادك أسد العرب والأجم وإمام الطائفة والحرم ومنبع العلم والعلم والحكمة والحكم وترجمان لسان الأقدم سيدنا ومولانا محمد وصل الله تبارك وتعالى من كل صحابة رسول أجمعين والحمد لله بالعالمين. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته لعلكم تفلحون. قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ودر لهم عن الخلفاء الراشدين المهديين ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. Ya Allah, ampunilah dosa-dosa dan kesalahan kami, ibu bapa kami, adik keluarga dan guru-guru kami. Limpahkanlah kesejahteraan, kedamaian dan kebahagiaan kepada kami semua dalam kehidupan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, berikanlah taufik dan hidayah-Mu kepada kami semua dan juga kepada pemimpin-pemimpin negara kami, khasnya kepada Sri Maluka Baginda yang di Persatuan Agung Malaysia, dan juga pemimpin-pemimpin negeri kami, khususnya Tuan yang terutama yang di Persatuan Negeri Sarawak dan Tuan yang terutama pemangku yang di Persatuan Negeri Sarawak. Ya Allah, kurniakanlah kami rezeki yang halal lagi diberkati, hindarilah kami dari sebarang bentuk gejala rasuah dan pelanggaran kepada peraturan dan undang-undang. Kurniakanlah keselamatan dan kesejahteraan. Jadikanlah kami ummah yang berkualiti dan berintegriti, demi mencapai negara yang aman dan makmur serta mendapat dengan-Mu, Ya Allah. Ya Allah, Ya Dzal Jalali wal Ikram. Ya Allah, kukuhkanlah perpaduan dan kesatuan kami dalam akidah, ibadah dan akhlak di bawah pegangan ahli sunnah wal jamaah.
Limpahkanlah ke atas kami nikmat keselamatan, kesehatan dan keafiatan. Kurniakanlah kesembuhan kepada mereka yang diuji dengan penyakit-penyakit, dan bebaskanlah negara kami daripada segala perkara yang tidak diingini dan wabak penyakit. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Amin amin ya rabbal alamin. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsai wal munkari wal baghi ya'idzukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullahal 'azim yazkurkum washkuru 'ala ni'amihi yazidkum was'alu min fadlihi yu'tikum wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasma'un. Aqimus shalah.